Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Beberapa orang masih hidup dalam penafian. Mereka percaya yang Banduan Najib Abdul Razak masih seorang ahli parlimen. Orang yang percaya ialah bekas Speaker Parlimen Azhar Harun, keluarga Najib, penyokong Najib dan juga UMNO Baru Pekan. Persoalan penting ialah adakah Najib dapat gaji ahli parlimen semasa ia dalam penjara di Kajang. Dari 23 Ogos bila Najib dihantar ke Kajang sehingga parlimen dibubarkan, adakah Najib diberi gaji ahli parlimen? Ahli parlimen juga menerima faedah wang seperti allowance dan pencen. Adakah Najib menerima semua ni walaupun dia seorang penjenayah yang mencuri wang pembayar cukai, duit anda juga? Dan lebih penting, dia tak minta maaf pun dan tak mengaku yang dia telah buat salah. Dia angkuh, dia orang yang tak beriman dan tak peduli langsung tentang rakyat. Kita kaji isu Najib yang fikir dia masih ahli parlimen. Kita kaji isu ni dari 5 sudut. Yang pertama sekali, mengenai jenayah Najib. Najib disiasat, dituduh, dibicarakan dan didapati bersalah dan telah dihukum. Dia mencuri beratus-ratus juta ringgit wang pembayar cukai. Dia menyalahgunakan kuasa sebagai Perdana Menteri. Dia didakwa dengan CBT. Dia dihukum oleh 9 hakim dan dipenjarakan selama 12 tahun dan didenda 210 juta ringgit. Kalau orang tu dah masuk jail, adakah patut ia menerima gaji macam biasa saja? Cuba fikir elok-elok ya. Sesiapa ahli parlimen terima gaji dari wang rakyat, wang anda dan wang saya. Wang yang diperolehi dari kita bayar cukai dan geran tanah dan pelbagai lagi yang kerajaan perah dari kita. Kalau ahli parlimen dimasuk jail, dia tidak patut menerima gaji. Semua pencennya juga mesti dibatalkan. Buat apa nak membazir duit rakyat untuk penjenayah? Baik lagi guna duit tu untuk nak buat hospital ke, klinik ke, jalan raya ataupun untuk kebajikan ibu tunggal. Isu yang kedua, apa yang berlaku dalam profession yang lain? Seorang peguam yang didakwa dengan rasuah dan kemudian dihukum akan dipecat dari bekerja sebagai peguam dan namanya ditarik balik dari senarai peguam. Doktor yang korup yang didakwa dalam mahkamah dan dihukum juga akan dipecat dan namanya akan ditarik keluar dari daftar perubatan dan dilarang merawat orang. Seorang banker yang didakwa dan dihukum kerana rasuah didakwa dengan CBT, Criminal Breach of Trust, dan dipecat dan tidak boleh bekerja dalam bidang kewangan. Semua profesional di atas akan didenda dan dipenjarakan. Kenapa pula Speaker Azhar yang dapat trainingnya sebagai peguam, korang faham yang Najib bukan lagi ahli parlimen setelah ia disabitkan dalam jenayah? Isu yang ketiga adalah mengenai allowance ahli parlimen. Pada tahun 2019, gaji purata warga negara Malaysia adalah RM3,224. Ada satu kajian telah dibuat. Individu itu akan bekerja selama 20 hari sebulan, selama kira-kira 6 jam sehari. Gaji tahunannya ialah hampir RM39,000. Walau bagaimanapun, ahli parlimen yang tidak menghadiri parlimen masih boleh terima gaji tahunan sebanyak
RM92,000. Ini tanpa mengumpul sebarang allowance. Jadi, adakah Najib mendapat wang dan allowance semasa di penjara? Itu soalan kita pada kerajaan. Adakah anda tahu bahawa ahli parlimen akan dapat gaji RM16,000 sebulan? Anda tahu tak fakta itu? Jika ahli parlimen juga seorang menteri, gajinya tambah lagi sebanyak RM13,400. Di samping gaji bulanannya, dan untuk pergi ke parlimen, dia dapat, setiap kali dia pergi parlimen, dia dapat RM400 allowance-nya. Ini betul tak ada. Kerja ahli parlimen untuk pergi ke parlimen, tetapi rakyat bayarnya lagi RM400 lebih setiap kali ada sidang parlimen. Untuk tunjuk batang hidungnya di mesyuarat ataupun bengkel workshop kerajaan, dia terima lagi duit sebanyak RM300 kalau saya tak salah. Anda dan saya akan berkata, ya, mesyuarat tu adalah sebahagian daripada pekerjaan ahli parlimen. Kenapa pula dia perlu dibayar tambahan allowance-nya? Ahli parlimen hidup diorang senang saja. Mereka tak perlu habiskan wang sendiri. Anda dan saya bayar allowance dan gaji mereka. Ahli parlimen menerima RM2,500 untuk allowance hiburan, entertainment allowance. Ahli parlimen boleh membeli iPhone ataupun MacBook terkini kerana mereka akan mendapat RM2,000 untuk allowance telefon bimbit ataupun allowance komputer sebanyak RM6,000. Anda dan saya terpaksa bekerja kuat untuk jimat wang untuk nak beli komputer ataupun telefon bimbit. Ahli parlimen hidup senang saja. Kita yang bertitik peluh bayar barang mereka. Mereka hanya relax saja. Subsidi pakaian sehingga RM1,000 untuk ahli parlimen. Jadi, jika Najib memakai baju penjara yang oranye tu, adakah dia memerlukan subsidi pakaian? Anda bagi tahu saya. Allowance perjalanan sebanyak RM1,500 sebulan, sama ada dia berjalan atau tidak. Adakah dia mendapat ini? Adakah dia, Najib, mendapat allowance perjalanan ini sementara dia berada di Kajang? Allowance tol RM300 sebulan. Najib naik dengan SUV dengan pengiring polis, ya, polis outrider dari Kajang ke mahkamah. Adakah dia mendapat RM300 allowance tol? Terdapat juga allowance lain kerana ahli parlimen juga mendapat allowance pembantu rumah dan juga allowance pemandu, driver. Patutlah ramai orang nak sangat jadi ahli parlimen. Rakyat dapat ahli parlimen yang tak berkualiti kerana mereka cuma nak duit, gaji tinggi dan allowance ni. Dan pencen, ya. Ingat, ya, pencen. Bila diorang dah bersara esok, kita yang bayar duit diorang. Pencen diorang. Jadi, apa faedah dan ganjaran wang yang Najib dapat semasa ia di Kajang? Saya pasti tahanan lain, ya, banduan yang lain dan keluarga mereka sangat marah kerana Najib terima semua wang ini dan tidak buat apa kerja pun. Sebenarnya, selama ini, semua ahli politik UMNO Baru Bersatu dan PAS dan ahli parlimen menerima gaji buta saja. Dalam setiap belanjawan, Menteri Kewangan akan pastikan yang menteri dan ahli parlimen dapat kenaikan gaji. Para penjawat awam juga naik gaji. Bagaimana dengan orang lain? Macam anda dan saya. Orang yang bekerja di sektor swasta ataupun orang yang bekerja sendiri sering ditinggal belakang. Isu yang keempat adalah tentang undang-undang. Artikel 48 Perlembagaan Persekutuan menyatakan bahawa seseorang
didiskualifikasi sebagai ahli parlimen jika mereka disabitkan atas kesalahan dan dihukum lebih dari 1 tahun penjara dan didenda lebih daripada RM2,000. Inilah Perlembagaan Undang-Undang Malaysia. Najib macam mana? Dia dipenjarakan 12 tahun. Dia didenda RM210 juta. Jadi dia tak layak lagi jadi ahli parlimen. Hak semua orang adalah untuk mempunyai pendengaran atau dalam mahkamah yang adil, a fair hearing. Najib telah menerima pendengaran yang adil. Kalau anda buat salah, anda akan dihukum. Najib telah didapati bersalah. Dia kini dihukum. Itulah Undang-Undang Malaysia. Tapi dia enggan mengaku salah. Dan yang kelima adalah, macam mana kita nak pastikan sama ada Najib telah menerima gaji dan allowance ahli parlimen? Siapa sepatutnya kita tanya? Macam mana kita nak dapat maklumat ni sama ada Najib masih dibayar gaji dan allowance seorang ahli parlimen? Siapa yang boleh beritahu kita ni? Perdana Menteri ke? Tetapi dia sibuk nak cari jalan nak menang PRU15. Dia tidak akan memberitahu kita. Siapa lagi? Presiden UMNO baru, Zahid Hamidi ke? Tidak. Dia terlalu sibuk berusaha untuk mencuri pilihan raya ini supaya dia dapat bebaskan dirinya dari penjara. Tapi jangan khawatir. Anda mesti menghubungi ahli parlimen atau adun anda dan arahkannya untuk selidik bahawa Najib ada tak terima gaji ahli parlimen. Ada atau tidak. Ahli parlimen dan adun anda adalah hamba anda. They are your servants. Anda bayar gaji mereka. You pay their wages and their allowances. Semakin banyak anda meneliti watak Najib dan tuntutannya, semakin anda menyedari bahawa Najib tidak akan berputus asa untuk keluar dari penjara kajang. Dia hanya pentingkan dirinya sendiri dan apa yang dia buat bukan untuk kebaikan Malaysia. Oleh itu kita kata, biarlah dia reput dan sengsara dalam penjara kajang. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.